Hi, we are going to continue from previous video part 6. Alright, so what happens during the rise of subprime lending? So subprime borrowing become a major factor in the increase in home ownership rates and demands for housing during the bubble years. So pada masa itu, pinjaman yang diberikan kepada clients yang mendorong kepada meningkatnya pemilikan rumah. So walaupun dah ada rumah, mereka masih lagi buat pinjaman untuk rumah yang seterusnya, dan ini berlaku juga disebabkan oleh demand. Okay, dan ownership rate terhadap pemilikan rumah meningkat dari 64% in 1994 kepada 96.2% in 2004. So banyak meningkat dari satu tempoh 10 tahun. Dan demand ini disebabkan oleh harga rumah dan juga tahap consumer spending pada ketika itu. Okay, dan kalau kita tengok sebelum ini, apa yang berlaku terhadap housing bubbles. Okay, housing bubbles ataupun saya lupa explain tentang housing bubbles, ataupun kita boleh terjemahkan sebagai buih ataupun gelembung hartanah ataupun gelembung perumahan. Okay, so apa yang dimaksudkan dengan housing bubble di sini adalah ia berlaku apabila nilai properti atau hartanah itu meningkat dengan pesat. Okey, kita katakan dia rapid increase lah, meningkat dengan pesat sehingga satu tahap yang optimal, tahap yang mampan, tak boleh nak naik lagi lebih, dan kemudian tiba-tiba turun dengan mendadak. So apabila ia berlaku penurunan, di sinilah masalah akan bermula. Sebelum tu demand mungkin kita tengok berlaku kenaikan terhadap demand kediaman, untuk membeli kediaman. Kemudian harga melambung tinggi, dan kemudian untuk satu tempoh tertentu tiba-tiba harga mula merudum. Inilah yang kita katakan berlaku housing bubble dekat situ. Okay. So some homeowners, kita sambung the rise of subprime lending. Some homeowners took advantage of the increased property. So mereka mengambil kesempatan terhadap kenaikan harga properties ketika itu untuk refinance balik rumah mereka. So bila mereka refinance, mereka sedang membuat satu pinjaman baru. Okay, rumah yang dah sedia ada, dah habis bayar, mereka refinance balik. Okay, rumah dah habis bayar, kemudian mereka refinance balik untuk dapatkan sejumlah cash money lah yang agak besar. Kemudian mereka sambung untuk membayar pinjaman secara bulanan. Okay, itu yang berlaku ketika itu, right? Dan tiba-tiba in around 2007, dia punya debt percentage meningkat daripada kepada 130%. Okay, 30% higher than the average amount. So kalau 100% pun dah cukup tinggi, ini meningkat pula kepada 130%. So apa yang berlaku with the collapse of the housing bubble came high default rates on the subprime. So kemudian kita apabila berlakunya housing bubble tadi, ingat ya, harga lama-kelamaan harga rumah tu makin turun, dan ini yang menyebabkan masalah berlaku. Hai, so apabila berlaku permasalahan tadi, bila housing bubble berlaku, sekejap I pergi pada next previous slide. So seperti LA and other mortgage loans. Okay, LA ni adalah sejenis kita kategorikan pinjaman yang jatuh under kategori prime dan juga subprime borrower. Okay, dia macam duduk tengah-tengah. So LA between prime and also subprime borrower, peminjam yang
Kalau prime tu adalah peminjam yang kita katakan macam layak diberi pinjaman. Mereka ada kewangan yang kukuh, kerja yang tetap mungkin. So mereka layak diberi pinjaman rumah dan sebagainya. Tetapi kalau subprime tadi, subprime ni dia adalah jatuh di kita boleh kategorikan dia sebagai peminjam yang mempunyai profil yang berisiko sikit. Okey, berisiko ni macam mana? Mereka ni mungkin tak dapat penuhi jadual pembayaran balik yang tepat. Okey. Walaupun mereka kerja, ada gaji, ada income bulanan, tapi mungkin income mereka tidak tetap, seperti small business owner dan sebagainya. Tapi this kind of people masih perlu buat pinjaman perumahan, right? Ataupun subprime borrower ni boleh jadi peminjam yang agak berisiko kerana apa? Kerana walaupun mereka ada income yang tetap, mungkin mereka ada masalah sosial yang lain seperti sedang menghadapi perceraian, kan? Seperti kalau kita tengok di US, untuk pasangan suami isteri yang bercerai, mereka harus membahagikan aset mereka, right? So itu dah satu masalah income. Dan mungkin mereka juga sedang menghadapi masalah untuk bayar insurans, sebab di sana semua jenis kesihatan, tak kiralah daripada rawatan gigi sehinggalah ke rawatan hospital, mereka perlu ada insurans, kan? So tak seperti kita di Malaysia. So ini adalah kita panggil kategori LA borrowers. Dan ketika housing bubble berlaku, LA borrowers ni juga meningkatlah. Maksudnya pinjaman juga diberikan kepada mereka walaupun mereka ni adalah kategori high risk borrower. Okay? Dan LA adalah tadi classification of mortgage di mana risk profile falls between antara prime dan subprime. So LA borrower ni dia duduk tengah-tengah. Okay? Antara peminjam yang betul-betul layak, mampu bayar balik dengan subprime tadi. Tapi di sana pada ketika itu subprime borrower juga diberi seolah-olah diberi kelebihan, still dapat buat loans dan sebagainya. Okay, so the borrowers behind this mortgage typically will have clean credit history, but the mortgage itself generally will have some issues in the future. Disebabkan kenapa pinjaman itu akan jadi bermasalah nanti? Disebabkan LA kategori ini. Okay, sebab mereka boleh jadi antara mereka mungkin pada mulanya memberi pinjaman kepada prime borrower, tapi kemudian subprime borrower juga diberi pinjaman. So akan mencipta satu masalah yang mana mereka mungkin tidak mampu bayar balik hutang tersebut. So these issues include higher loans to value and debt to income ratio, and inadequate documentation of the borrower's income. So mereka diberi masih lagi diberi pinjaman walaupun loan value agak tinggi, income debt to income ratio mereka juga tinggi, maknanya income dan hutang tu dah almost sama banyak. Okay, mereka dapat income, contoh income mereka adalah 48 maybe ataupun kita katakan 60 $60,000 setahun, tapi hutang mereka pun lebih kurang. So juga tidak ada inadequate documentation yang boleh menyokong income mereka. So kalau small business owners hantar sedikit kita katakan a few documents tentang tax saja dah mencukupi, macam tu. So tak perlu nak tunjuk details, kan. So itu yang berlaku ketika itu. So the share of subprime mortgage to total originations increase daripada 9% to 20% in 2006. Sangat tinggi dalam masa 10 tahun tu meningkat banyak percentage subprime mortgage. So mereka beri pinjaman kepada orang yang mungkin gagal akan membayar pinjaman itu balik pada masa hadapan. So subprime mortgage total to be 600 billion in 2006, dan kemudian makin meningkatlah. So
An estimated 1.3 trillion in subprime loans are outstanding, tidak mampu dibayar, and the number of subprime loans semakin meningkat. Okay, dan meningkatlah juga risiko ketidakmampuan mereka untuk klien mereka untuk bayar balik. Some experts also believe bahawa Wall Street menggalakkan this type of behavior. Dikatakan juga pada masa itu Wall Street juga macam menggalakkan aktiviti pinjaman ini terus diberikan. Okay, and bundling also they kind of bundling the loans into securities that were sold to pension funds and other institutional investors seeking higher returns. So mereka mula menggalakkan aktiviti pinjaman ni yang kemudian dikatakan dijual kepada skim-skim pencen or any other pelabur-pelabur yang adalah yang mencari keuntungan yang tinggi. Okay. So in subprime crisis juga kita boleh tengok number 7 adalah declining risk premium. Okay, declining risk premium. So menurunnya a kind of the risk premium yang happens. Okay, so a Federal Reserve study in 2007 reported that the average differences in mortgage interest rate between subprime and prime mortgage declined from 2.8 to 1.3 in 2007. Okay, so kalau kita tengok dekat sini yang subprime loan borrowers tinggi, tetapi yang prime mortgage rendah. So this means that risk premium required by lenders to offer a subprime loan decline. So risk premium adalah kita katakan sebagai sebenarnya rate of return yang diperlukan lah oleh lender. Bila dia bagi pinjaman tu tadi, of course dia nakkan return sebagai pulangan in the future, right? So tetapi apa yang berlaku ketika itu, nilai risk premium menurun. Okay, so menurun. Maknanya kalau kita bagi pinjaman, so in future kita takkan dapat balik the same amount of yang kita dah beri pinjam. So bahayalah risk premium semakin menurun. So effect lenders lah, effect banks ataupun mana-mana institusi kewangan yang memberi pinjaman. Okay. Okay, so next adalah kita pergi pada isu yang seterusnya, which is Islamic banking issues. But regards to the subprime crisis, so ini memberi pengajaran actually kepada bukan sahaja di US tetapi juga ke seluruh dunia lah. So apa yang berlaku ketika itu memberi pengajaran bahawa kita tidak boleh terlalu galak ataupun maksudnya memberi pinjaman tanpa menyedari kesan ataupun efek yang akan berlaku pada masa kemudian. So ketika itu IMF ataupun International Monetary Fund menganggarkan US dan juga bank-bank Europe pada masa tu kerugian lebih daripada 1 trilion apabila berlakunya subprime crisis tersebut. Okay, so memang satu kerugian yang sangat tinggi dan beberapa syarikat besar mereka seperti Lehman Brothers, Goldman Sachs, macam Lehman Brothers sampai ke hari ni bankrupt kan. Goldman Sachs dan sebagainya di bank-bank seperti ini kita lihat walaupun terlalu besar boleh juga jatuh. Right? So itu yang berlaku ketika itu, right? Dan lama kelamaan around in 2009 krisis semakin pulih lah. Itu pun dengan bailout ataupun suntikan modal yang sangat tinggi dari pihak kerajaan. Okay. So next adalah kita akan pergi kepada Islamic banking issues.